Dia. Kalau itu kan ada pendaki Malaysia aku nak impress tau. Lepas tu bila nak pergi doktor tu kan sembahyang ni, jenazah tu raib. Lepas tu katalah dia kata nak sambung kain tahun depan. Kalau jumpa tu boleh tak? Mayat tak jumpa. Mayat tak jumpa. Ha? Bila nak tukar solat jenazah raib. Solat jenazah raib. Ha, tu katalah batu ni kata nak sambung cari tahun depan. Kalau jumpa tahun depan tu boleh pula. Solat jenazah ghaib mana kita tidak ada di hadapan mayat, disyaratkan mayat itu sudah dimandikan. Ha, bila belum dimandikan kita berdoa dengan solat, doa solat jenazah. Tak, syarat kena mandi dulu. Tak usah kata Himalaya, ada Kuala Lumpur. Contoh, kita duduk Terengganu, dengar orang mati Kuala Lumpur. Kita tak boleh sembahyang ghaib. Melainkan kita dapat maklumat mayat sudah dimandikan. Ha, tu hak jumpa tak boleh mayat raib. Nah, abang tu kena call dulu. Raib nak tanya ni, mandi tak lagi? Mandi dah. Ha, ha. Kita pun mandi, kita pun dengar mandi dah. Mayat ramai-ramai di Bukit Muruh ni. Ha. Ke pulau lagi dengar kabar mandi dah pulak. Warna pulak. Tadi rupanya Tok Imam mandi dah. Ha. Ha, ini mayat mula mayat. Kita ingat kita tanya mayat. Dok Andi lagi, Dok Imam mandi dah. Faham? Ha, kita pun mayat sini. Dah sah mayat tadi. Kerana mayat belum dimandikan. Okey? Ha, faham tu mayat raib. Ne? Ha, lagi soalan.